Mbak Hazel, kebiasaannya suasana di hospital sunyi dan tenteram bagi menghormati pesakit. Bagaimanapun, ia berbeza di sebuah hospital swasta di Indonesia yang mengambil pendekatan menari bersama pesakit untuk menghiburkan mereka yang sedang menjalani rawatan hemodialisis. Kita saksikannya dalam segmen hashtag malam ini. Menerusi video yang dimuat naik oleh Facebook viral media Johor, petugas hospital dilihat menari diiringi lagu nyanyian Sandrina iaitu goyang dua jari bagi mengurangkan kesakitan pesakit ketika menerima rawatan. Rata-rata netizen menyokong tindakan kumpulan jururawat itu kerana sentiasa memberi sokongan termasuk menghiburkan pesakit mereka. Ini pula kisah pasangan bekas suami isteri di Amerika Syarikat. Biarpun sudah bercerai dan telah berkahwin lain, namun mereka tetap bersatu mencurahkan kasih sayang kepada anak perempuan mereka, Malin. Kisah keluarga ini tular di media sosial kerana hidup dengan harmoni. Mereka masih menghadiri perlawanan sukan Malin dan merancang parti hari jadi untuknya. Lebih menarik, ia dihadiri oleh ibu tiri dan ayah tirinya. Di Hong Kong, hasrat sekumpulan pelajar untuk memberi kejutan hari lahir salah seorang rakan mereka bertukar menjadi tragedi. Ia selepas tepung yang digunakan untuk gurauan, mandian tepung tiba-tiba meletup. Letupan dipercayai akibat daripada tindak balas tepung berkenaan dengan haba lilin pada kek, menyebabkan 20 pelajar cedera ringan dan seorang cedera parah. Bagaimanapun, punca sebenar insiden 22 November lalu masih dalam siasatan pihak berkuasa.